Kaya na nangitip ang buo nang siya. Tingnan. Kira cakap ada, lu mau apa-apa ni kan? Mau apa-apa ni kan? Oh, gini kita pergi jalan-jalan ke waterfront bersama si gemuk. Waterfront. Waterfront. Pemandangan yang cukup indah. Tunggu kan dia tunggu kat situ dia cari mangsa ke pak? Tak ada lah. Kita tengok air tu lah nanti. Pangkalan Haji Omar. Jadi.